Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ni King CDT akan mengajar tuan puan cara convert meter EFI. Kita nak convert masuk meter RSZ. Okey, jom King CDT ajar. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Allahu Akbar. Jangan lupa nyalakan loncengnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ni King CDT akan mengajar tuan puan cara convert meter EFI. Kita nak convert masuk meter RSZ. Okey, jom King CDT ajar. Okey, mula-mula kita potong cermin ni, kita potong. Jom. Kita buka balik. Ketat sikit ni. Okey, mula-mula sahabat-sahabat semua potong. Potong pakai ni lah. Pakai mesin ni lah. Kan? Nanti sahabat potong lah. Okey, sahabat-sahabat dah potong. Dah potong pakai mata korek. Sahabat-sahabat semua boleh ni lah. Dah potong, dah cabut ni. Benda ni sahabat boleh... letaklah. Nak letak dulu ke buang ke kalau tak nak semak kan? Buanglah kalau tak nak semak. Okey, jadi dah korek cun-cun. Lepas tu boleh try masuk. Kan? Sebelum tu kena ukur lah. Ukur ikut meter lah. Ikut meter ni. Kan? Ikut meter ni. Kena ukur ikut meter ni lah. Jadi masuk kan? Okay, masuk kan? Kena masuk fit-fit. Jangan Longgar sangat nanti. Kalau korek longgar sangat nanti mudah tercabut meter. Sebab kat sini dia ada getah. Sahabat-sahabat semua boleh tengok. Ada getah sini. Getah ni akan bagi fit kat kita punya meter lah. Okay. Tengok King CDT pasang. Rumit sikit lah kerja ni. Kena teliti. Kan? Silap potong kan, terlajak kan. Longgar kan, tak boleh kak. Kan? Masuk bagi fit-fit. Bau cantik bosku. Kalian nampak longgar tu, tekan bagi fit-fit. Ni memang fit-fit lah. Memang King CDT buat kemas-kemas lah. Ni untuk customer order. Ni King CDT buat untuk customer order. Kalau sahabat-sahabat semua berminat meter RSZ ni, memang susah sikit lah nak buat dia. Rumit sikit. Kena teliti. Perlu masa lah nak buat dia kan. Tapi kalau sahabat-sahabat semua berminat nak order kan, memang cun lah pakai. Kan, kalau pakai ni kat motor tuan puan, terus jadi idola lah. Okay, kalau nak convert meter RSZ ke meter digital ke, King CDT boleh buat untuk semua motor. Kan, motor Chris ke, motor LC ke kan, motor apa-apa lah yang tuan puan nak pakai. Motor dynamic ke kan, baru ni ada customer order nak buat meter digital. Cover dah ada lah. Nanti tunggu giliran lah. Ni ni apa ni? Ni cover meter motor ni lah. Motor apa ni? Motor dynamic. Motor Modenas dynamic. Sahabat ni dia nak buat digital. Nanti lepas siap meter RSZ ke telak ni, King CDT buat pula meter digital. Convert. Motor Modenas dynamic 120. Convert digital. Ni cover dia lah. Cover dia pakai kemas warna hitam lah. Kalau nak ni, King CDT ada jual. Siap post. Ke seluruh Malaysia boleh. Sabah, Sarawak pun boleh. Yang ni untuk motor Modenas Dynamic 120. Yang ni untuk convert digital lah. Kan? Ni cover dia dah ada. Nanti King CDT buat pula untuk digital. Hari ni King CDT ajar cara buat yang meter RSZ lah. Okay. Okay, jadi tuan puan pasang. Tuan-puan pastikan setiap lingkaran ni cantik lah. Mana boleh masuk fit-fit semua. Jangan ada longgar. Yang ni King CDT buat padu-padunya. Buat padat-padat, mantap-mantap punya bosku. Jangan fikir bukan-bukan pula. Mantap ni meter-meter. Banyakkan berfikiran yang positif. Okay. Jadi inilah meter
meter RZ. Ni meter RZ. King CDT buatkan untuk customer. Jika berminat, sahabat-sahabat boleh order lah. King CDT boleh postkan ke seluruh Malaysia. Yang ni lah, sahabat-sahabat semua convert. Kan? Ni yang dah siap korek lah. Tapi tadi kalau tuan-puan nak buat, buat macam King CDT ajar tadi. Perlu masa nak buat dia. Tak boleh nak cepat-cepat. Kan? Biar lambat, janji barang cun. Kan? Masuk tu ngam-ngam soy. Ni kalau sahabat-sahabat semua nak pakai kat motor tuan-puan, boleh pakai terus. Boleh pakai terus speedometer yang asal. Contoh EFI, boleh pakai speedometer yang EFI punya. Kira tuan-puan beli one set je. Tuan-puan boleh beli one set. Okay. Setakat inilah saja perkongsian King CDT tentang tentang meter ni. Kan? King CDT doakan anda semua berjaya dunia dan akhirat. Jangan lupa solat dan baca Al-Quran. Okay. Kalau nak tengok video-video King CDT seterusnya, bolehlah pilih sebelah kiri ni. Kalau nak belum langgan lagi, belum subscribe, tekan subscribe sebelah kanan ni. Nak tengok video King CDT seterusnya, boleh tekan kat bawah.